Adakah hanya berfokus pada PDP saja dan bagaimana pula dengan aktiviti koakademik dan kurikulum? Boleh dijalankan seperti biasa atau tidak? Dan soalan kedua, model pengoperasian yang disebut doktor tadi, boleh campur atau tidak model? Satu sesi, dua sesi pengiliran atau hanya satu sahaja? Terima kasih. Okey, soalan pertama, aktiviti kurikulum, aktiviti sukan, perhimpunan dan sebagainya. Tidak ada sebarang aktiviti kurikulum atau aktiviti sukan yang boleh dijalankan sehinggalah kita memberikan maklumat lanjut. Ya, buat masa ini, pelajar datang ke sekolah adalah untuk tujuan pengajaran dan pembelajaran sahaja. Ya, setiap keputusan berkaitan dengan aktiviti kurikulum ataupun aktiviti sukan akan dimaklumkan dari masa ke semasa. Berkaitan dengan model persekolahan tadi, setiap sekolah akan memilih satu model. Pihak kementerian berbincang dan kami merangka tiga model pilihan yang sekolah boleh tetapkan berdasarkan kapasiti di sekolah. Jadi model ini pihak sekolah akan lihat kapasiti di sekolah, mengambil kira penjarakan sosial, model manakah yang terbaik. Maknanya satu sekolah satu model sahaja. Ya. Jadi katakanlah sekolah itu mempunyai kapasiti yang cukup. Ya. Maknanya dia ada bilik yang lebih, dia ada tempat bilik-bilik sumber dan sebagainya yang boleh digunakan sebagai bilik darjah dan ada penjarakan sosial yang boleh dilaksanakan, maka mereka boleh memanggil pelajar-pelajar balik seperti biasa. Ada juga sekolah yang mana sebelum ini contohnya satu sesi tetapi disebabkan oleh penjarakan sosial yang dibuat, maka kapasiti untuk memanggil semua pelajar dalam satu sesi tidak boleh dilaksanakan. Dalam konteks tersebut, sekolah tersebut pada umumnya akan kembali pada kami dengan memberi cadangan bahawa mereka akan memilih model dua sesi. Jadi kita telah mendapat maklumat daripada sekolah, berapa buah sekolah yang akan melaksanakan model satu sesi, model dua sesi atau model penggiliran. Cuma pada waktu ini kita masih melakukan perincian lagi. Ya, kita tengah pastikan bahawa ianya dapat dilaksanakan. Sebab itu, seperti mana saya maklumkan tadi, kita akan keluarkan senarai semua sekolah dan juga apakah model yang akan diguna pakai seminggu sebelum sekolah dibuka bagi membolehkan ibu bapa merujuk kepada senarai tersebut untuk melihat sekolah anak mereka, sama ada sekolah anak mereka mengikuti model satu sesi ataupun model dua sesi ataupun model penggiliran. Okay, doktor, apabila sekolah dah dibuka kepada semua murid, ya, sekiranya berlaku jangkitan COVID-19, kita tidaklah minta, na'udzubillah. Tapi sekiranya berlaku, adakah pihak sekolah akan dipertanggungjawabkan? Apakah SOP yang akan dilakukan oleh pihak sekolah jika berlaku jangkitan? Terima kasih. Sekiranya berlaku jangkitan di sekolah, ya, as you said, na'udzubillah, ya, apa yang penting adalah kita akan merujuk kepada KKM langkah-langkah yang kita perlu laksanakan. Ya. Pihak KKM akan memberikan langkah-langkah yang perlu pihak sekolah laksanakan dan pihak sekolah akan mematuhi sepenuhnya, ya, jika berlaku sesuatu, apa sahaja arahan pihak Kementerian Kesihatan berkaitan dengan hal tersebut.